Mana pula? Eh, piti setan ha. Ini musik. Nah, tengok orang tua-tua, orang saka. Orang bela bersih je. Nah, dorak-dorak tinggal tulang dengan isi, dengan kulit isi tak ada. Eh, tapi tak mati. Wah, mata li. Cucu habis cuti lah balik tengok tu. Tak mampu juga. Makan, sepuyuh. Buat apa? Gagah ha? Atu duduk dalam. Panggil Tok Bama, Tok Imam mari. Repuh, pelepah, faham. Tupi atu, dorak lalu. 3 minit. Eh, apa lalu? Nah, buat apa? Atu tupi. Dah kita-kita kak. 23 ribu lah, gaji tak masuk lagi. Menunduk je lah. Alaikum. Berah boleh gaji baru. Mak, jolok dapat ada. 6,800. Toko duduk nak kocek eh. Waalaikumsalam. Oh, gagah lalu apa? Setang duduk lah perut. Nak kocek eh. Gagah ha? Betul tak? Sini yang lama-lama ni pada atu duduk ngasih. Orang masih. Nah, setahun tak ada sekali. Putih anak, tak ada. Tahun lepas. Ada tak? Ada. 4 tahun tak jumpa kali. Atu kopek. Ha, tapi atu piti. Hari-hari ngosek. Faham? Siapa ada semayang? Siapa ada kenal anak bini? Siapa bala pot dara tikar anak dara? Nah, adik-beradik. Rebut harta tak atu piti. Ha? Ha? Oh, jangan main. Tok Bilal, masih tak masuk geng laun. Tok Bilal, kamar-kamar pandang tu 1,000 sebulan. Tok Bilal, jangan main. Kalau Tok Bilal kapung. Nah, 21 bulan dah gerak bang. Dah gerak. Masuk eh laun, cokeh lah kocek eh. 1,000 ya, masuk dah jabat kamar atas dah. Oh, gagah lalu. Buat contoh. Islam agama mudah. Apa yang jadi kita siapa benda mudah pun tak buat juga. 8 jam semayang tak boleh mari surah sejam. Wah, lebih. Malu ke? Natang. Kalau binatang ni wajib mari dengar orang ngajar agama, niscaya penuh surah masjid dengan binatang. Orang manusia tak dang. Namanya depan tu guru kambing, karung, berok riang. Bang, ada belakang ikat diri naik gedi naik. Tapi tak wajib atas binatang. Oh, jangan main binatang. Binatang ni hebat-hebat dia nak mengatasi manusia. Ha, tu binatang. Kita rasa kita hebat tau. Woi, bih binatang. Kita hebat kau mana dengan binatang? Seakan. Hal lain kalah belakang. Ha, nak kata besar dia kita. Berlari dengan binatang, laju binatang. Ha. Kuda, tak ada kuda berapa kilometer sejam? Kuda yang paling laju 70 kilometer sejam. 70. Mampu orang kuda tu di Amerika ada seekor tu. Nama dia saya lupa. Dia boleh lari 70. Kuda lain hot top speed lah ke 65 kilometer sejam. Manusia berlari 30 kilometer sejam top speed. Ha. Kuda 70. Gazelle, kenal gazelle. Hak telinga kecil tau, nampak gini. Afrika dia. Ha, 93 km sejam. Gazelle. Ha, dah kita tak kerja. Hak paling laju sekali, citah 115. Ha, paling laju berlari di atas muka bumi. Citah nama. Rima Britik. Oh, 115. Kalau ESPY, pala laraga tak dang ni. Faham? Ha? Allah manusia. Nah, mata kita nak lawan binatang. Allahu Rabbi. Burung atu boleh tengok 1 kilometer. Ha. Musang boleh dengar 3 kilo. Musang 3 kilo. Krek. Ras angka dah. Krek 3 kilo dengar. Kita tok guru duduk depan. Napa tak ingat mau. Tak dengar. Nah. Ha. Jadi bala beza kita mengatasi haiwan. Kaki kalah, kepala kalah, tangan kalah, habis kalah mau. Akal lah. Baru Allah datang. Faham? Tiba-tiba akal tak guna ke? Tuhan beri rumah, beri kereta, beri motor, beri bini, beri anak, beri laki, beri pekerjaan, suruh dia surat tak? Jangan kerja mak. Tak. Sibuk. Busy.